Seramai 95 pelajar dari 19 Tadika Islam Daerah Johor Bahru menyertai Majlis Tadarus dan Khatam Al-Quran murid-murid Tadika Islam Johor TAJ bagi mengimarahkan bulan Ramadan. Pengerusi Majlis Tadika Islam Johor Al-Fatihah Mat Saleh berkata, program tersebut diharap dapat melahirkan generasi muda yang menjadikan Al-Quran sebagai pegangan hidup selaras dengan tuntutan agama. Majlis bermula jam 9 pagi itu diadakan di Masjid Al-Mizan Kempas dan disempurnakan Pegawai Pendidikan Islam Johor Bahru Abu Sani Kalam.